sebenarnya lagi ekstrim daripada DAP. Saya nak bagi tahu. Gerakan, saya nak tanya tuan-tuan, siapakah parti yang buat bukan setakat report polis tau, tetapi buat masuk mahkamah nak saman PAS sebab isu hudud? Gerakan. Mana ada parti, even DAP pun tak buat macam tu tuan-tuan. Gerakan yang nak saman, yang nak saman lah di mahkamah pada waktu itu pasal isu hudud yang PAS bawa. Hari ini mereka bekerjasama. Dan lagi ekstrim tuan-tuan, baru-baru ini semalam, hari kenyataan hari ini, kenyataan hari ini saya bacakan. Dan dah di Padam pun kenyataan ini. Tapi saya bawa juga, di Padam boleh lah, tapi kami dah capture screen. Sistem perkhidmatan awam di Malaysia dalam keadaan yang membimbangkan. Penjawat awam merupakan beban kepada negara. Ini saya ambil daripada web page Parti Gerakan, bukannya page daripada Iswari Murni ke bukan. Penjawat awam merupakan beban kepada negara, tuan-tuan. Tambahan pula hutang negara terus meningkat dan rezerv tukaran asing kita semakin jatuh. Kerajaan pimpinan Anwar mesti lihat fakta ini. So, dia tulis apa? Apa yang ditulis? Saya baca kenyataan beliau. Dia tulis apa? Saya baca petikan. Sekarang kerajaan sepatutnya mengecilkan saiz perkhidmatan awam, bukan sebaliknya menambah bilangan kaki tangan perkhidmatan awam. Perikatan Nasional Gerakan. So, kalau PAS berkuasa di Terengganu, gerakan berkuasa, berkuasa di Terengganu, perkara pertama yang mereka akan lakukan, mereka akan buang penjawat awam. Majoriti penjawat awam kita ni, siapa bangsa apa tuan-tuan? Bangsa Melayu. So, adakah PAS akan terus membisu bila gerakan cakap macam tu? Dan yang akan jadi menteri besar, ketua menteri di Pulau Pinang, siapa? Bukan orang PAS. Yang akan jadi ketua menteri di Pulau Pinang, orang gerakan kalau mereka menang. Tuan-tuan ingat sebelum DAP menguasai apa orang kata Pulau Pinang, kerajaan Pakatan 8 menguasai Pulau Pinang, siapakah ketua menteri, daripada parti manakah ketua menteri Pulau Pinang? Kau sukun daripada parti mana? Daripada gerakan. Yang ini budak-budak muda tak nampak tau, dia tak nampak. Yuh, dia ke? Baca sejarah. Tuan-tuan dah ada Google, sekarang ni Google je. Zaman saya dulu, yelah kot-kot kami kena beli buku. Zaman sekarang ni Google je, jumpa dah. Fakta ini, kenyataan ini, perkara ini, tuan-tuan, dia takkan berubah. Dan akhirnya siapa jadi kadam DAP? Kadam DAP. Kadam PAS, bukan DAP. Bukan jadi kadam DAP. Akhirnya jadi kadam gerakan adalah siapa? PAS. Sekarang ni PAS yang akan jadi kadam gerakan. Dan bila dalam rundingan kerusi, PAS dah semakin tersisih hanya kepada empat parlimen. Parlimen Pematang Power, Parlimen Tasik Gelugor, Parlimen Balik Pulau, Parlimen Kepala Batas. Sedangkan parlimen ada 11. Majoriti parlimen, gerakan akan ambil. PAS kata mereka nak juga majoriti. Tak boleh. Gerakan tak bagi langsung. Dan dengan kenyataan ini, tuan-tuan, kenyataan akan mengecilkan penjawat awam, PAS langsung tak berbunyi. PAS langsung tak berbunyi. Itu memang dia refer kepada Anwar Ibrahim di pusat. Tapi sebenarnya bukan dia nak attack pada Anwar Ibrahim di pusat. Dia orang tak ada idea macam mana nak majukan Pulau Pinang. Saya dah kata kena kecilkan lah. Bila dia masuk kecilkan, dia nak buat apa dengan pegawai kerajaan yang lain? Tak boleh transfer, kena buang lah. Kita raya haji tak lama lagi. Kalau mereka menang, yalah mungkin tak sempat raya haji ni kan. Hujung tahun ni kalau mereka menang, dia tak adakan dekat Pulau Pinang. Tonton agak apa perkara pertama yang mereka lakukan. So-called reform yang mereka nak buat. Buang pegawai kerajaan. Alah, kau is, kau tipu, itu semua propaganda kau. Tak, saya baca kenyataan daripada gerakan tadi, tuan-tuan. Ini kenyataan daripada gerakan sendiri. Bukan saya sengaja ada-adakan macam zaman dulu tu. Kalau Anwar memerintah, ramailah pegawai kerajaan kena buang. Itu propaganda. Yang ini bukan propaganda. Ini kenyataan yang keluar dalam mana, tuan-tuan? Dalam gerakan tu punya website page sendiri. Disebutkan oleh orang gerakan sendiri. Memanglah dia tak sebut dia akan buang dekat Pulau Pinang. Tak, memang saya tahu dia tak sebut benda tu. Tapi dia sebut
kecilkan penjawat awam, penjawatnya ada dua. Satu federal, satu negeri. Tuan-tuan ingat dia orang takkan buat benda tu. So PAS buat apa? Apa kenyataan PAS? Langsung tak ada. Sebaliknya geng-geng Perikatan Nasional Bersatu tak ada kenyataan, PAS tak ada kenyataan, seolah-olah apa? Membenarkan apa yang didakwa oleh gerakan. Tak ada kenyataan langsung. Langsung tak ada membangkitkan. Tapi bila PAS buat kesilapan, gerakan terus tembak PAS. PAS jawab apa? Diam. So siapa kadam kepada gerakan? PAS lah kadam kepada gerakan. PAS adalah kadam kepada gerakan. Kenapa padam kepada gerakan is? Kita kena faham gerakan ni pakai Cina, tuan-tuan. Biasanya businessman ni orang Cina. Businessman ni orang berduit ni orang Cina. Yang ada dana sekarang ini, bila Bersatu dah tak boleh harap, akaun dah kena beku, the second one yang PAS boleh turn adalah gerakan. Dia nak kena selamatkan Kedah ni. Kedah dalam keadaan terlalu goyang. So bila Kedah goyang, diharapkan gerakan. So bila gerakan kata minta maaf pasal isu jururawat, minta maaf pasal isu ini, minta maaf pasal isu itu, kamu tak boleh kata. Akhirnya PAS terpaksa tutup mulut, tuan-tuan. Kenapa? Sebab duitnya pada gerakan. PAS akhirnya jadi kadam kepada gerakan. Duit itu pada gerakan. Nampak? Nampak, tuan-tuan, eh? Pukul 12 malam ni. Kita cerita pukul 12 malam ni. Ngantuk-ngantuk. Kita ada lah. So di Pulau Pinang ni, saya boleh kata simple lah. Saya jalan-jalan tadi, saya tengok. InsyaAllah Pakatan Harapan boleh menang. Terima kasih Syam. Terima kasih. InsyaAllah Pakatan Harapan boleh menang. Kerajaan Perpaduan ni boleh menang. Dan kita kena buktikan bahawa gerakan di masa mereka menang Pematang Pauh tempoh hari tu, itu satu kesilapan yang sangat besar. Bayangkan tuan-tuan, ahli parlimen Pematang Pau masuk parlimen cerita pasal Minangkabau. Dia orang negeri, dia ahli parlimen Negeri Sembilan ke? Dia ahli parlimen Pematang Pau. Tiba-tiba cerita pasal Minangkabau. Apa, tak ada ahli parlimen? Ya, tak ada ahli parlimen pada Negeri Sembilan. Tak ada. Terima kasih, thank you. Hashtag ayo gempur, tuan-tuan. So sekarang ni kita kena gempur. So kalau tuan-tuan nampak yang main bangsa, main agama, main apa semua ni, report. Bagi tahu dengan SKMM, bagi tahu dengan polis, buat report polis, kita ambil tindakan. Dan kita kena ingat tuan-tuan, insyaAllah. InsyaAllah, kita boleh kekal dan kita boleh menang balik. Especially kawasan-kawasan yang kita kalah masa PRU yang lepas. Kita boleh menang balik. Terutama di Penang dan juga Kedah. Saya nampak gerakan Kedah dah mula dah. Dah mula kembali bersemangat, tuan-tuan. Kita buat tua itu, mereka dah kembali bersemangat. Mereka nak kembali untuk nak apa orang kata, memperkasakan kembali media-media terutamanya, dan dah bersedia untuk memulakan gerakan. So tiba masa tuan-tuan perempuan, kerja tuan-tuan perempuan mudah. Sangat mudah. Kalau ada saudara mara dekat Kedah dan juga Penang, share live saya ni. Tolong share. Itu je. Tolong share tu. Dia maki apa pun makilah, tuan-tuan. Dia nak kata apa pun katalah. Tapi bagi mereka the truth medicine, ubat kebenaran. PAS akan menghadapi masalah apabila Bersatu dah mula gaduh kat Selangor, mereka dah mula gaduh dekat Penang. Ni semua dia nak gaduh. Dia ni macam jenis ada masalah tu, orang ada masalah tu. Semua dia nak gaduh. PAS memang macam tu. Sebab dia sendiri anggap dia abang besar. Dia anggap dia abang besar. Okay, so itu saja pada malam ini, insyaAllah. Hashtag ayo gempur, hashtag PAS gelapkan. Terima kasih. Sekian daripada saya. Saya pun dah tamat dari ini, ke 12.20 dah. Terima kasih kerana bersama dengan saya. Terima kasih kerana share. Terima kasih kerana like. Terima kasih kerana subscribe. Terima kasih kerana bagi gift. Sekian. Selamat malam. Selamat beristirahat. Yang penting, lawan, tetap lawan. Assalamualaikum.